Mengapa lebuh raya yang dianggap biasa oleh rakyat Malaysia menjadi keajaiban di mata orang asing? Apabila seorang pengacara program televisyen Belanda sedang mengkaji infrastruktur jalan raya global, beliau serta-merta terpaku sebaik sahaja melihat sistem lebuh raya di Malaysia. Beliau tidak dapat menahan rasa kagum dan menyatakan bahawa jabatan pengangkutan dari pelbagai negara harus datang ke sini untuk membuat kajian. Apakah daya tarikan unik yang dimiliki oleh lebur raya Malaysia sehingga mampu membuatkan orang asing begitu memujinya? Jaringan lebur raya yang merentasi seluruh semenanjung mungkin merupakan pemandangan biasa bagi rakyat Malaysia. Namun di mata orang asing, ia adalah satu keajaiban yang menakjubkan. Pengacara tersebut, Mark, semasa meneliti infrastruktur jalan raya Malaysia, memberikan pujian melangit dan menyarankan agar dunia belajar daripada Malaysia. Hari ini, kita akan menyelami keunikan lebuh raya Malaysia dan sebab mengapa ia menjadi bualan antarabangsa. Bayangkan jalan raya yang rata terbentang luas, membelah banjaran gunung dan ladang kelapa sawit yang menghijau, kawasan rehat dan rawat, R&R, yang serba lengkap persis pusat komuniti, serta integrasi teknologi dalam setiap perincian. Ini bukan sekadar rangkaian pengangkutan, tetapi manifestasi gaya hidup pasca pandemik. Tak kala road trip menjadi tren popular, sistem lebur raya Malaysia menjadi tumpuan dunia berkat reka bentuknya yang efisien, mesra alam dan berpusatkan pengguna. Kita akan menyingkap rahsia ini, dari sifar hingga kerangkaian jalan raya nasional. Sejak tahun 1980-an, didorong oleh DC Permodenan Negara, Malaysia mula giat membangunkan rangkaian lebuh raya. Sebagai laluan perintis, lebuh raya utara selatan, PLAS, yang siap sepenuhnya pada tahun 1994, menjadi simbol kebangkitan ekonomi negara. Terutamanya dalam era menyokong perindustrian Malaysia dan ekonomi berorientasikan ekspor, kerajaan telah memperuntukkan bajet yang besar untuk membina infrastruktur demi menyokong industri yang berkembang pesat. Pembinaan pada masa itu menghadapi pelbagai cabaran, termasuk merentasi kawasan hutan hujan tropika yang tebal, tanah paya gambut, dan struktur geologi batu kapur yang kompleks. Namun, jurutera Malaysia mengadaptasi teknologi pembinaan moden, membolehkan projek ini disiapkan dengan jayanya. Laluan ini secara drastik memendekkan masa perjalanan dari Bukit Kayu Hitam di utara ke Johor Bahru di selatan bukan sahaja mempercepatkan pengangkutan barangan tetapi juga memacu integrasi ekonomi seluruh semenanjung Malaysia. Memasuki tahun 1990-an hingga 2000-an, pelbagai lebuh raya penting lain telah dibina, seperti Lebuh Raya Pantai Timur (LPT) dan jambatan ikonik seperti Jambatan Pulau Pinang. Projek-projek ini perlu menakluki topografi Malaysia yang mencabar, termasuk banjaran Titiwangsa yang menjadi tulang belakang negara memerlukan pembinaan banyak jambatan tinggi dan terowong seperti terowong Menora. Pelaburan untuk projek-projek ini mencecah berbilion ringgit Malaysia. Disebabkan bentuk muka bumi yang berbukit-bukau, pembinaan lebuh raya Malaysia memerlukan kejuruteraan tingkat tinggi bagi memastikan keselamatan dan ketahanan. Dijangka menjelang tahun 2024, jumlah panjang rangkaian lebuh raya Malaysia akan terus bertambah dengan perancangan untuk pengoptimuman dan pengembangan masa depan. Berbanding dengan saiz negara, ini boleh dianggap sebagai salah satu rangkaian lebuh raya yang paling pesat berkembang dan berkualiti tinggi di rantau Asia Tenggara. Standar baru kualiti dan keselesaan. Dahulu, penilaian jalan raya sesebuah negara biasanya tertumpu pada kepadatan jalan dan liputan sambungan ke pusat komersial. Namun kini, kualiti jalan keselesaan pengguna dan aplikasi inodasi menjadi faktor yang sama penting. Kualiti bukan hanya bergantung pada kerataan permukaan jalan, tetapi juga kekerapan penyelenggaraan dan keselamatan. Keselesaan merangkumi sistem tol dan fasiliti di kawasan rehat dan rawat, RNR, manakala inodasi merujuk kepada integrasi teknologi seperti penggunaan AI untuk kawalan trafik dan tenaga hijau. Malaysia adalah salah satu negara yang paling menyelah dalam aspek ini. Menurut laporan Institusi Penyelidikan Pengangkutan Antarabangsa, kadar kepuasan pengguna lebur raya Malaysia amat tinggi, jauh melebihi perata Asia. Kembara jalan raya Asia, realiti yang mengejutkan. Baru-baru ini, program televisyen Belanda, Global Road Adventures, telah menerbitkan laporan khas mengenai infrastruktur jalan raya global memfokuskan kepada negara-negara yang sesuai untuk pelancongan memandu sendiri self drive pasca pandemik Program ini dihoskan oleh pakar pengangkutan Belanda Mark yang terkenal dengan gaya kritis dan neutralnya Mark menjelajah keadaan jalan raya di pelbagai negara Asia dari Asia Tenggara hingga Asia Timur bertujuan mencari laluan terbaik untuk percutian memandu keluarga Singapura moden tetapi kurang kemudahan. Apabila tiba di Singapura, Mark menjangkakan untuk melihat sistem lebuh raya yang sangat futuristik, memandangkan Singapura terkenal dengan pengurusan yang efisien dan kebersihannya. Singapura ibarat jam tangan Swiss yang tepat. Jadi saya mengharapkan rangkaian jalan raya yang sama persis, kata Mark dalam program tersebut. Namun, beliau segera mendapati realitinya berbeza. Walaupun Singapura mempunyai sistem tol elektronik ERP yang moden membolehkan kenderaan membayar tanpa berhenti, infrastruktur lebuh raya secara keseluruhannya agak terhad dari segi fasiliti rehat. Lebuh raya di Singapura agak pendek dan yang lebih penting, tiada hentian rehat atau kawasan sedis tradisional seperti RNR. Ini bermakna pemandu tidak boleh berhenti di tengah jalan untuk berehat Sebaliknya perlu bergantung pada stesen minyak atau kedai sebaneka di dalam bandar. Bayangkan anda memandu dari tuas kecanggi tanpa tempat khusus untuk berhenti makan atau ke tandas. Perlu menahan diri sehingga sampai ke destinasi, tegas Mark. Walaupun kualiti jalan di Singapura sangat baik dan tanda arah jelas, kekurangan fasiliti rehat mengurangkan pengalaman pemanduan. Selain itu, walaupun sistem ERP cekap mengurus trafik, ia menyebabkan kos perjalanan menjadi tinggi. Pada tahun 2023, semasa waktu puncak, bayaran untuk melintasi pusat bandar boleh mencecah jumlah yang tinggi dalam dolar Singapura, yang jika dikumpul menjadi perbelanjaan yang besar. Memandu di Singapura terasa seperti berlari di dalam sangkar yang cantik tetapi sempit, simpul mark. Korea Selatan, teknologi canggih tetapi kos tinggi. Seterusnya, mak menuju ke gegasi teknologi Korea Selatan Keajaiban ekonomi Korea mungkin tercermin di jalan raya mereka katanya Namun sekali lagi beliau merasa kecewa Walaupun rangkaian leboraya raya Korea luas menghubungkan bandar-bandar utama dan membolehkan perjalanan Seoul ke Busan hanya dalam 4 jam dengan sistem tol elektronik yang canggih namun kosnya amat mengejutkan hos Belanda ini Tol sehala dari Seoul ke Busan boleh mencecah sekitar 50 ribu won dan pergi balik dengan mudah melebihi 100 ribu won, sekitar 350 arim. Ini belum termasuk kos minyak dan makan. Sebagai perbandingan, tol dari Kuala Lumpur ke Pulau Pinang di Malaysia hanya sekitar 50 arim ringgit sahaja. Jelas sekali, kos di Korea jauh lebih tinggi. Selain itu, Mark turut mempersoalkan pengurusan keselamatan. Walaupun terdapat sistem trafik pintar, isu utama adalah kelitihan pemandu. Kawasan rehat di Korea wujud, tetapi kadangkala jaraknya berpuluh kilometer dan fasilitinya agak asas. Selalunya hanya tandas dan mesin layan diri, kurang ruang makan yang selesa. Memandu di Korea terasa high-end, tetapi kurang kehangatan dan keprihatinan, ujar Mark akhirnya. Malaysia, keajaiban Asia. Selepas melihat keadaan di Singapura dan Korea, apabila paparan skrin beralih ke Malaysia, sikap Mark berubah 180 darjah. Matanya bersinar-sinar. Wah, inilah keajaiban Asia yang saya cari-cari, serunya dengan teruja. Leboraya Malaysia bukan sahaja mempunyai infrastruktur yang lengkap, malah keselesaannya adalah yang terbaik. Penggunaan sistem pembayaran elektronik seperti Touch and Go, SmartTag dan terbaharu RFID membolehkan kenderaan melepasi palang tol dengan lancar, mengurangkan kesesakan dan meningkatkan efisiensi trafik. Menjelang 2023, penggunaan teknologi ini semakin meluas. Max sendiri mencuba sistem RFID dan memuji pengalaman pembayaran tanpa sentuh yang lancar itu, menyifatkannya seperti silap mata. RNR, destinasi persinggahan yang sebenarnya. Namun, perkara yang paling membuatkan hos Belanda ini kagum adalah kawasan rehat dan rawat RNR di Malaysia. Ia terdapat setiap 40 hingga 60 km dan setiap satunya direka dengan cantik serta lengkap fasiliti, seolah-olah ia adalah destinasi pelancongan itu sendiri. Di dalamnya bukan sekadar ada tandas dan stesen minyak, tetapi menggabungkan konsep medan selera, surau yang luas dan taman permainan. Beberapa RNR, seperti RNR tapah, RNR air keruh dengan restoran jejantasnya atau RNR seremban, telah menjadi mecu tanda penting bagi pengembara. Ia menempatkan gerai makanan yang menyajikan hidangan tempatan yang lazat, kedai kopi jenama antarabangsa, serta banyak kedai buah-buahan tempatan dan cenderamata. Adakah ini hentian rehat atau pusat beli belah lima bintang? Mark terpegun melihat konsep kreatif di lebur raya ini. Beliau amat memuji kepelbagaian pilihan makanan, daripada nasi lemak yang autentik, sate yang menyelirakan, hingga kejenama makanan segera antarabangsa. Fasiliti seperti taman permainan kanak-kanak dan wakaf rehat menjadikan perjalanan keluarga jauh lebih selesa dan menyeronokkan. Inodasi keselamatan tanpa henti Dalam mencegah kemalangan akibat keletihan, Malaysia juga berada di barisan hadapan. Data statistik menunjuan punca utama kemalangan lebuh raya bukan hanya kelajuan, tetapi keletihan pemandu. Oleh itu, Lembaga Lebuh Raya Malaysia, LLM dan pengendali konsesi telah memperkenalkan pelbagai langkah. Salah satunya adalah pemasangan garisan gegar. Rumli Strips, di bahu jalan dan garisan pemisah lorong. Apabila kenderaan terbabas memijaknya, ia menghasilkan bunyi dan getaran untuk mengejutkan pemandu. Teknologi ini berjaya mengurangkan kemalangan akibat terbabas dengan ketara. Satu lagi inodasi adalah penyediaan punduk rehat atau hentian sebelah yang lebih kecil berbanding RNR utama, namun dilengkapi kemudahan asas yang cukup selesa. Mak memuji perincian ini yang menunjukkan sifat prihatin rakyat Malaysia. Siapa yang berani mengabaikan bahaya kelitihan dengan fasiliti sebegini, katanya. Melangkah ke masa depan, Leboraya raya pintar. Lebih mengujakan, leboraya raya Malaysia sedang bergerak pantas ke arah era industri 4.0. Di bawah inisiatif digitalisasi negara, LLM sedang memacu pembinaan leboraya raya pintar menggunakan sistem pengangkutan pintar ITS untuk mengumpul data trafik masa nyata dan memaklumkan pengguna tentang keadaan jalan raya Menjelang 2023, sistem ITS telah meliputi kebanyakan laluan utama, meningkatkan ketepatan ramalan trafik. Selain itu, teknologi internet of things IoT digunakan untuk meningkatkan kecekapan penyelenggaraan seperti penderia untuk mengesan keadaan permukaan jalan bagi menampal lubang dengan segera, serta penggunaan drone untuk pemeriksaan jambatan dan cerun bukit bagi mengesan retakan. Mak Kago melihat demonstrasi operasi drone tersebut dan menyifatkannya sebagai fiction science menjadi realiti. Dari segi alam sekitar, lebuh raya Malaysia juga tidak ketinggalan. Panel solar dipasang di bangunan RNR untuk menjana tenaga dan rangkaian stesen pengecasan kenderaan elektrik, ED, sedang diperluaskan secara agresif ke pelbagai RNA dengan kerjasama tenaga nasional berhad. Sasaran adalah untuk memastikan pemandu ED boleh memandu tanpa risau ke seluruh negara. Mark menyimpulkan dengan penuh rasa hormat, Malaysia bukan sahaja negara membangun yang pesat, tetapi bijak mengaplikasikan teknologi dalam infrastruktur harian. Ini adalah model pengangkutan masa depan yang sebenar. Reaksi global Selepas program itu disiarkan, ia mencetuskan reaksi hangat daripada netizen global. Ini kali pertama saya mahu melawat Malaysia semata-mata kerana leburayanya, tulis seorang penonton. Jalan Raya Bandar Pintar yang sebenar rupanya ada di sini. Bagaimana rakyat Malaysia mengubah jalan biasa menjadi seni? suka dipercayai komen seorang penonton belanda menambah bahawa ia lebih maju daripada lebuh raya E1 mereka seorang warga Amerika pula berkata RNA Malaysia membuatkan saya cemburu lebuh raya pertama 95 kami jauh ketinggalan Mark menutup program dengan kesimpulan sejak zaman purba jalan raya adalah simbol kekuatan negara pada abad ke-21 rangkaian pengangkutan yang menghubungkan negara bukan sahaja perlu memacu ekonomi, tetapi mesti menggabungkan teknologi dan kemanusiaan. Dan lebuh raya Malaysia adalah contoh sempurna yang patut diberi perhatian oleh seluruh dunia.